Kementerian Kesihatan KKM menyeru orang ramai berwaspada susulan peningkatan bilangan kes penyakit tangan kaki dan mulut HFMD dalam kalangan kanak-kanak di negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Baru-baru ini, Kementerian Kesihatan Malaysia telah melaporkan peningkatan mendadak kes HFMD di negara kita berbanding dengan tahun 2019, iaitu sebelum pandemik. Terdapat lebih daripada dua kali ganda peningkatan kes HFMD. Pada tahun 2021, iaitu pada tahun lepas, kes HFMD yang dilaporkan hanyalah 2,333. Jadi ini berlaku berikutan pembukaan aktiviti sosial dan sektor pendidikan pada bulan April tahun ini. Di samping itu, orang ramai kurang menjaga kebersihan diri, tidak mengamalkan penjarakan sosial, kurang penggunaan pelitup muka dan juga terdapat banyak pergerakan penduduk semasa cuti perayaan baru-baru ini. Kes HFMD ini banyak berlaku di kalangan kanak-kanak. Tetapi yang banyak dilaporkan adalah kanak-kanak yang berumur 6 tahun yang ke bawah. Okay, majoriti adalah di kalangan kumpulan ini. Ini diikuti oleh mereka yang berumur 7 hingga 12 tahun dan yang selebihnya adalah mereka yang berumur lebih daripada 12 tahun. Jadi hari ini kita akan bercakap mengenai penyakit tangan, kaki dan mulut atau HFMD. Penyakit HFMD ini adalah penyakit berjangkit yang biasa berlaku di kalangan bayi dan kanak-kanak di mana selalunya akan timbul lepuhan ataupun gelembung air di mulut, tapak tangan, di jari-jari tangan dan juga di tapak kaki. Sesiapa saja pada semua peringkat umur boleh mendapat jangkitan HFMD, even golongan adults juga ataupun dewasa juga boleh mendapat HFMD. Tetapi golongan kanak-kanak yang berusia di bawah 5 tahun, mereka ini lebih mudah untuk mendapat jangkitan. Lebih-lebih lagi, risiko ini akan meningkat apabila mereka hadir ke taska ataupun tadika. Virus yang menyebabkan HFMD ini ada di hidung, di tekak, cecair lepuhan kulit dan juga pada najis pesakit. Dan virus ini boleh tersebar daripada pesakit kepada individu lain melalui batuk ataupun bersin apabila ada hubungan yang rapat, contohnya semasa bermain, apabila ada sentuhan dengan cecair lepuhan ataupun najis pesakit ataupun apabila mereka berkongsi peralatan makanan seperti sudu, garpu atau peralatan peribadi seperti tuala, sapu tangan dan juga brus gigi, dan juga apabila mereka menyentuh permukaan ataupun peralatan yang telah tercemar seperti pemegang pintu. Kanak-kanak yang terkena jangkitan HFMD ini biasanya dia akan mula dengan rasa demam, kemudian dia akan rasa tidak sihat. Selepas itu, dia akan mula rasa kurang selera makan, ada sakit kepala. Dan sehari ataupun dua hari selepas itu akan mula timbul ulcer di tekak dan juga di mulut, dan ada juga setengah-setengah itu akan timbul ruam dengan lepuh ataupun gelembung air di tapak tangan, di kaki, lutut dan juga di kawasan bahagian bawah anggota badan. Atau sebagai contohnya, kalau bayi, mereka boleh ada ruam di kawasan lampin. Kanak-kanak ini juga disebabkan mereka kurang selera makan disebabkan oleh ulcer yang ada di dalam mulut dan juga tekak. Jadi mereka akan kurang minum air dan juga makan, dan ini boleh menyebabkan mereka mempunyai tanda-tanda kering badan ataupun dehydration. Tetapi tidak semua kanak-kanak ini mempunyai gejala yang sama. Mungkin setengah kanak-kanak tak mempunyai gejala langsung, tetapi ada setengah kanak-kanak mungkin cuma ada naik ruam dan lepuh di tapak tangan.